Hello everyone, welcome back to class. Today we are moving on to chapter 2. I hope you have done your work for chapter 1. Now let's move on. In chapter 2, we are going to learn about atoms, molecules and ions. There are 3 subchapters in this chapter. First, we are going to learn about proton number, nuclear number and isotope, followed by atomic and molecular mass, and then we end it with nomenclature of inorganic compound. Let's look at 2.1 first. Proton number, nuclear number and isotope. At the end of this video, you should be able to describe proton, electron and neutron as subatomic particles. And we are going to define proton number, nucleon number and isotope. Lastly, you are going to learn how to write isotopic notation. Baik, kita tahu ada proton, kita tahu ada elektron, kita tahu ada neutron, dan kamu tahu ada nukleus. Nah, coba perhatikan diagram di atas kepala Madam ni. Okay, here you can see where the proton is, where the neutron is, and where the electron is. Alright, sebetulnya semua ini bukanlah baru bagi kita kan? Alright, now perhatikan yang proton dan neutron duduk di tengah-tengah atom. Dan ini kita panggil nukleus. Jadi proton dan neutron itu rupanya berada di dalam nucleus of an atom. Jadi proton, neutron dan elektron adalah subatomic particles. Jadi an atom is made up of 3 subatomic particles. Apa dia? Proton, neutron, elektron. Ataupun dia punya short form P and E. Okay? Proton dan neutron berada di dalam nukleus. It is packed in the nucleus. Ni, Madam sudah tandakan ni. Ni nah. Proton dan neutron berada di dalam nukleus. Manakala elektron, ini elektron. Elektron bergerak dengan begitu pantas. Moves rapidly around the nucleus of an atom. Jadi elektron ini bergerak dengan pantas mengelilingi nukleus. Everything around you is made up of atoms. From the grass that grows on the ground to the clouds in the sky, atoms are the building blocks of matter. Although atoms themselves are microscopic, they are made up of even smaller particles. The particles that make up an atom are called the subatomic particles. There are 3 subatomic particles that are very important to the way an atom behaves in nature and reacts to other atoms. These 3 particles are the proton, the electron, and the neutron. First, protons are the positively charged particles in an atom. All of an atom's protons are located in the center, in an area called the nucleus. Different elements have different numbers of protons. For example, here you can see an illustration of a carbon atom. Carbon has 6 protons in its nucleus. That means all carbon atoms anywhere in the world will have 6 protons. Protons also help movement in the atom. Because protons and electrons have opposite charges, they repel one another. This force causes the positively charged protons to push the negatively charged electrons away from the nucleus of the atom. Electrons are the second of the 3 subatomic particles. All electrons carry a negative charge and orbit around the nucleus of the atom.
Electrons travel around the nucleus of the atom in circular pathways. The electrons are propelled along these pathways because their negative charge is pushing against the positively charged protons in the nucleus. This phenomenon is just like how two magnets will push away from one another if you try to place them together. The opposite charges create motion. Normal atoms have equal numbers of protons and electrons. So, for each negatively charged electron that orbits the nucleus, there is normally one positively charged proton inside it. If this is the case, the atom has an overall neutral charge. Finally, the neutron is the third particle that is found within an atom. Neutrons do not have any charge, making them neutral. Neutrons are located within the nucleus of the atom. They are bound together with the protons inside and cannot exist outside the nucleus. That is why, in all illustrations of an atom, the protons and neutrons are clumped together in one ball. Although neutrons do not have a charge, they are still important in determining behavior. A large number of neutrons in an atom can make it radioactive and affect the overall mass. So, as you can see, just as everything around you is made up of atoms, atoms themselves are comprised of protons, electrons, and neutrons. These subatomic particles are the building blocks of the atom. Baik, mari kita perhatikan dengan lebih lanjut the properties of each subatomic particles. Okey, perhatikan Madam sudah bagi mass. Ini dia punya mass dan dia punya charge. Baiklah Manja, janganlah kamu ketakutan bah. Kamu tidak perlu ingat pun nilai-nilai yang pelik-pelik itu. Okey, jadi jika tidak perlu ingat, kenapa bah Madam kasih tunjuk? Mungkin bikin hati berdebar-debar gitu kan? Baiklah. Okey. Kenapa Madam tunjuk? Madam tunjukkan nilai ini so that you can see. Now, look at the mass. The mass of electron is 9.1 times 10 to the power of 28. Nah, negative 28. 28 pula. Gram. Unit dia gram. So, kalau 9.1 times 10 to the power of negative 28, can you imagine negative 28? Dia punya 10 to the power of 0 pun sudah ringan sudah tu kan? 9.1 gram kan ringan. Cuba kamu imagine 9.1 times 10 to the power of negative 28, how light it is. Betapa ringannya ia. Jadi, cuba perhatikan pula proton. Proton lebih kurang juga ringannya. Dan neutron juga ringannya. Maksudnya, mass of subatomic particles are very, very small. Sangat-sangat kecil. Okay? Dan, kalau kita perhatikan, dibandingkan antara mass of electron, proton dan neutron, maka kamu tahu elektron adalah yang paling kecil massnya. Yang paling ringan. Maksudnya sangat kecil. Itu elektron. Dan elektron yang mengelilingi nukleus ini, disebabkan massnya sangat kecil, maka ia tidak menyumbang kepada mass of the atom. Kalau menyumbang pun sedikit sangat. Jadi, siapakah yang penyumbang terbesar kepada mass of atom? Dia adalah proton dan neutron. Okay, itulah tadi kita sudah lihat bahawa the mass of an atom berkumpul banyak di tengah sini. Di dalam nukleus. Kerana elektron adalah sangat-sangat ringan dan berat ataupun jisim elektron itu tidak signifikan. Tidak menyumbang sangat kepada jisim atom. Siapa yang menyumbang kepada jisim atom? Proton dan neutron. Di mana mereka berada? Di dalam nukleus. Pandai. Alright. Now, relative charge. Charge dia. Madam percaya semasa kamu tingkatan 5 ataupun darjah 1 kali gitu, tahun 1 kan? Nah, kamu telah belajar elektron bercharge negatif, proton bercharge positif. Gitu kan? Baik. Betul, tidak salah. Tapi, charge itu adalah charge relatif. Apa maksud relatif ini? Kenapa ini dipanggil relative charge? Panggil charge saja dah bolehkah? Kenapa mesti ada perkataan itu relatif? Bikin hati berdebar kan? Kenapa ada relatif? Kerana maksud perkataan relatif adalah comparison. Perbandingan.
Jadi sebenarnya charge ni adalah perbandingan. Kalau banding, mestilah ada dengan sesuatu kan? Banding dengan siapa? Baik, charge ini banding dengan neutron. Cuba tengok charge bagi elektron. Ada satu nilai. Oh, ada nilai rupanya charge ini ya. Dulu kamu cuma tahu positif, negatif saja kan? Rupanya ada nilai charge. Dan unit untuk charge adalah coulomb. Nanti bila kamu belajar lagi, you are going to see and learn more about coulomb. Okay, cuma sini perhatikan. Bagi elektron, charge dia negatif. Proton, charge dia positif. Dan dia ada nilai. Okay, now you can see, charge bagi satu proton, samalah dengan charge bagi satu elektron. Kan, 1.6 times 10 to the power of negative 19 coulomb. Cuma, elektron ada tanda negatif. Proton ada tanda positif. Nah, okey. Dan perhatikan pula neutron. Neutron zero charge. Ini maksudnya apa? Neutron itu tidak bercharge. Charge dia kosong. Jadi, bila kita bandingkan charge, relative charge, maka kita akan dapat charge bagi neutron adalah kosong. Charge bagi elektron adalah negatif 1. Dan charge bagi proton adalah positif 1 secara relatif, secara bandingan. Ya. Okay, now kita telah perhatikan ciri-ciri ataupun properties of proton, electron and neutron. Okay, let's move on. Proton number. Tadi sebentar kita telah jumpa proton. Sekarang kita tengok proton number. Proton number maksudnya bilangan proton. Total number of proton in the nucleus of an atom. Nampak tak, madam? Gariskan nucleus of the atom. Maksudnya proton number itu adalah bilangan charge positif. Proton charge positif kan? The number of positive charge in the nucleus of an atom. Itulah dia proton number, bilangan proton. Tengok diagram ini semula. Ni, proton number. Ni, proton. So, bilangan proton di dalam nukleus ini adalah dia punya proton number. Proton number juga kita panggil atomic number. Kalau dulu, semasa kamu di darjah 1, dia dipanggil nombor proton. Sekarang kita panggil dia atomic number. Ataupun dulu kamu panggil dia nombor proton ataupun nombor atom. Nah, nombor atom kamu panggilkan atomic number. Nukleon number. Nombor nukleon. Nombor nukleon bukan bilangan nukleon. Kenapa pula? Bukan, Madam Ba. Bukankah proton number itu bilangan proton? Jadi kalau nukleon number, kenapa bukan bilangan nukleon? Ini kuting piling juga ni kan? Bukan bilangan nukleon. Nukleon number is the total number of proton and neutron. Total number jumlah bilangan proton and neutron in the nucleus of an atom. So basically, proton number is number of proton. Nucleon number is total number of proton and neutron in the nucleus of an atom. Okay, jadi sebenarnya nukleon number itu adalah jumlah yang di dalam sini lah. Okay. Baik. Ia juga boleh dirumuskan seperti ini. A, nukleon number simbol dia A. Oh ya, lupa madam. Proton number simbolnya Z ataupun Z ataupun Z. Ada orang tak boleh sebut Z kan? Z. Nombor proton Z. Nukleon number A. Nasib baik A betul. Alright. So, nukleon number kita boleh simpulkan dengan A sama dengan proton campur neutron. Nah, itu saja. Okey, nukleon number juga kita panggil mass number ataupun nombor jisim. Dulu kamu panggil ini nombor jisim.
Ini dulu masa sekolah. Ini dipanggil nombor jisim dan ini dipanggil nombor atom. Faham kan? Okey. Satu nombor jisim, satu nombor atom. Now, let's move on to isotope. Apa itu isotope? All atoms of a particular element have the same atomic number. This means that they all have the same number of protons. The mass number is equal to the number of protons plus the number of neutrons. We can ignore the electrons as their mass is so tiny. If the number of protons always stays the same in a particular element and we are ignoring the mass of electrons, it must mean the number of neutrons is causing the difference in mass. Atoms of the same element with a different mass number are known as isotopes. They are defined as atoms of an element which have the same number of protons but a different number of neutrons. If we look at carbon and nitrogen, are they isotopes? They have different mass numbers, but they also have a different number of protons. Therefore, they are not isotopes. They are completely different elements. What about carbon-12 and carbon-14? Both carbon-12 and carbon-14 have the same atomic number, which means they have the same number of protons, but they have different masses. Carbon-12 has a mass of 12 and 6 protons. Remember, mass number equals protons plus neutrons. So we can rearrange this formula to give us neutrons equals mass number minus protons. 12 minus 6 equals 6. Therefore, it has 6 neutrons. Carbon-14 has a mass of 14, but it still only has 6 protons. Carbon-14 has 8 neutrons. Carbon-12 and carbon-14 are not the only examples of isotopes. There are many more, such as hydrogen, deuterium, tritium, and chlorine-35 and chlorine-37. Isotopes only differ in their number of neutrons and their mass. Their chemical properties are exactly the same because neutrons have no effect on an element's chemical behavior. This is controlled by electrons, which we will discuss in another video. So isotopes are atoms of the same element with the same number of protons but a different number of neutrons. They have different masses, but their chemical properties are exactly the same. Isotopes are atoms of the same element with similar number of protons in the nucleus but different number of neutrons. Okey, apa maksud ini? Isotop adalah atom of the same element. Dia adalah atom daripada elemen yang sama. Atom dari elemen yang sama. Bukannya atom yang sama. Understand? Dia adalah atom dari elemen yang sama. Macam kamu adik-beradik lah gitu. Semuanya orang. Bukan dia orang yang sama. Dia orang yang berlainan. Cuma dari ibu bapa yang sama. Lebih kurang gitulah. Okey. Dan kalau mereka adalah orang-orang yang berlainan, tapi dia keturunan yang sama, jadi apa yang sama, apa yang lain? Baik. Apa yang sama pada isotop adalah setiap atom yang isotop ini, dia mempunyai bilangan proton yang sama. Maka, oleh sebab bilangan proton dia sama, bermaksud nombor proton dia sama. Maka kalau nombor proton dia sama, dia elemen yang sama lah. Contohnya, proton number bagi karbon adalah 6 kan? Jadi, semua isotop karbon, proton number dia 6. Jadi nanti ya, Madam ajar seterusnya. Okey. Jadi mereka ini ada bilangan proton yang sama, tapi bilangan neutron yang berbeza. You see, different number of neutron. Different number of neutron, which means neutron dia yang tidak sama. So, apabila neutron tidak sama, bermaksud dia punya nukleon number. Ni, nukleon number. Ingat ya, nukleon number bukan number of nukleon, okey? Ini menunjukkan nukleon number dia tidak sama. So, proton number dia sama, nukleon number tidak sama. Bilangan proton sama, bilangan neutron tidak sama. Got it? So, nukleon number dia tidak sama. Okay? Dan, oleh kerana mereka adalah elemen yang sama, mereka isotop ini adalah daripada elemen yang sama, maka dia akan ada chemical properties yang sama.
Maksudnya, jika kamu adik-beradik, kamu dari keturunan yang sama kan? Jadi, kamu akan ada chemical properties yang sama. Contohnya, mata kamu sama, sepet, dua-dua sepet. Kamu punya bibir, semua adik-beradik bibir tebal, gitu. Contohlah. Jadi, dia ada chemical properties yang sama. Maksudnya, kalau bagi atom-atom ataupun molekul-molekul ataupun bahan-bahan, chemical properties ni maksudnya macam mana suatu bahan itu bertindak balas. Itu adalah chemical properties. Dan isotop ada different physical properties. Physical properties contohnya seperti bau, warna, the color, the way it smells, the physical state at room temperature, keadaan fizikal pada suhu bilik, kemudian density, ketumpatan. Semua ini adalah sifat fizikal. Jadi, bagi isotop, mereka mempunyai sifat kimia yang sama, sifat fizikal yang berbeza. Okay. Contoh. Nah, ini beberapa contoh isotop. Yang pertama, H11, H21, H31. Okey. Yang di sebelah bawah ni, ini adalah nombor proton ataupun bilangan proton. Jadi perhatikan, H itu hidrogen. Kamu sudah pernah jumpa hidrogen kan? H. Jadi H. So ada 3 hidrogen. Ya, ini adalah 3 atom hidrogen yang berbeza. Mereka adalah isotop. Kenapa mereka isotop? Because they have, all of them, hidrogen 1, hidrogen 2, hidrogen 3 ini mempunyai bilangan proton yang sama. Bagaimana Madam tahu bilangan proton yang sama? Proton number dia sama. 111. Itu proton number dia. Jadi oleh kerana mereka ini mempunyai proton number yang sama, nukleon number yang di atas ini adalah nukleon number. Nukleon number yang berbeza, maka mereka adalah isotop. Okay, kenapa nukleon number dia berbeza? Kerana neutron dia berbeza. Okay. Begitu juga dengan U235, U238. Ni. 2 contoh ini. Mereka ini juga adalah isotop. U235 dan U238 adalah isotop uranium. Jadi uranium ada 2 isotop di sini. 235 dan 238. Uranium 235 mempunyai proton number 92, nukleon number 235. Uranium 238 mempunyai proton number 92, nukleon number 238. Jadi yang berbeza adalah dia punya nukleon number. Proton number dia sama, 92. Maka uranium ini adalah isotop. Uranium 235, uranium 238 adalah isotop uranium. Boleh? Jadi, sudahkah kamu jelas apakah itu isotop? Madam harap jika sebelum ini tidak jelas, sekarang sudah jelas. Gitu. Baik, let's move on. Tadi sudah belajar isotop itu apa. Sekarang bagaimana menuliskan perwakilan isotop ataupun isotopic notation. Bagaimana menulis isotopic notation? Sama saja caranya dengan menuliskan notation bagi atom-atom yang lain. Dari dulu kamu sudah belajar menuliskan perwakilan atom begini kan? Kamu ada X, A, Z. Gitu. Ini adalah nukleon number, Z adalah proton number, dan ini adalah simbol bagi atom. Okay. Ini adalah cara menuliskan notation bagi atom-atom yang lain juga. Dan begini jugalah cara menuliskan notation untuk isotop. Cuma nanti kamu akan lihat, kadang-kadang kita akan tulis ada charge di sini. Di sini ada charge. Di atas sini kita letakkan charge kalau dia bercharge. Okay. Nah, mari kita lihat contoh. Contohnya, ini adalah cara menuliskan notation untuk hidrogen. Isotop hidrogen. Ini dia punya proton number, ini nukleon number, ini simbol bagi atom itu.
Begitu juga dengan yang tadi. Uranium 235 ni kan. Ni uranium 235, ini proton number, ini nukleon number, ini adalah simbol atom. Alright. Perhatikan yang Hg ni. Hg202. Hg ataupun hydrogen adalah mercury. Ini mercury. Mercury kan yang warna putih yang ada di dalam termometer tu. Okey. Ni Hg2+. Maksudnya Hg ni berada dalam bentuk ion. Nah, ini bentuk ion. Kerana ada charge di atas penjuru sebelah kanan atas Hg itu. Itu menunjukkan charge dia. Okey. Kemudian sama juga yang bawah ini adalah proton number, yang ini adalah nukleon number. Okey. Dan kamu telah belajar dahulu adalah apa itu kalau charge positif, charge negatif, kan? Dan jika tiada charge. Apa maksud semua ini? Okey. Kamu jangan lupa bahawa contoh yang madam bagi. Kalau madam bagi kamu sodium Na yang ada proton number dia 11, nukleon numbernya 23. Ini contohlah. Okey. Ini menunjukkan sodium ini di sini proton dia ada 11. Kan? Dia punya 23 ini adalah proton campur neutron kan. Ini P campur neutron. Proton campur neutron. So kalau proton number dia adalah 11, maka nukleon dia proton dia 11, maka neutron dia adalah 23 tolak 11 lah kan. Okey, kamu dapat 12. Alright. Oleh kerana Na ini adalah neutral. Neutral maksudnya dia tidak ada charge di sini. Di sini tidak ada apa-apa, kosong. Jadi oleh kerana dia neutral, maka bagi atom-atom yang neutral, proton dia akan sama dengan elektron dia. Charge itu ditentukan oleh proton elektron. Kerana proton dengan elektron yang ada charge. Neutron tidak ada charge. So, apabila satu atom itu neutral, kamu telah tahu proton dia sama dengan elektron. Jadi jika dia tidak ada charge, contohnya sekarang sodium atom ini neutral, maka elektron dia sama dengan proton dia, elektron dia juga 11. Okey. Tapi kamu mesti pernah lihat yang ini. Nah, ini kamu pernah lihat kan? Sekejap ya, tulisan madam buruk betul. Na+. Kamu pernah lihat Na+ kan? Jadi apa maksud ada plus di sini? Plus ini bermaksud charge positifnya berlebih 1. Kalau plusnya 1, maksudnya berlebih 1 lah tu positif. Positif berlebih 1. Oh, maksudnya kalau sekarang perhatikan. Proton number masih 11, ini masih 23. Cuma charge dia telah berkurang. Jadi, apa maksud ini? Kalau dia ada charge positif di sini, sodium positif ini bermaksud proton dia masih lagi 11. Jangan pula kamu ingat, oh kalau begitu, proton dia, kalau madam bilang tadi, kalau charge positif bermaksud charge positif berlebih 1. Kalau begitu, charge positif dia 10 lah. Bukan. Always remember, proton tidak boleh bergerak ke mana-mana. Ia duduk di dalam nukleus. So, proton tetap sama bilangan dia. Yang boleh berubah-ubah ialah bilangan elektron. So, jika proton dia 11 dan dia ada satu charge positif, elektron dia, maksudnya elektron dia telah berkurang menjadi 10. Kenapa 10? Sebab bila elektron dia 10 lah charge dia akan, charge positif itu berlebih 1. Elektron 10, proton 11. Siapa lebih? Proton lebih kan? Berapa banyak lebih? 1 lebih. Jadi ini akan menjadikan atom itu bercharge positif. Bagaimana dengan neutron? Neutron dia tetap 12. Neutron dia tak bertukar. Jadi proton dengan neutron itu tidak bertukar lah, madam. Iya, tidak bertukar. Yang bertukar siapa, madam? Elektron. Kadang-kadang, elemen juga boleh diwakilkan dengan hanya merujuk kepada nukleon number dia saja. Ini saja, merujuk kepada nukleon number saja. Nah, ini dan ini. Contohnya, kalau madam ambil tadi sodium, Na1123 kan? Madam ambil contoh sodium ni tadi. Na23 ni kita juga boleh tulis sodium 23. Sama juga dengan uranium. Uranium kita boleh tulis uranium 235.
Jadi jika kamu nampak nombor di sebelah nama ini adalah dia punya nukleon number. Nombor nukleon dia. Okey. Jadi ini adalah satu lagi cara bagaimana kita boleh menuliskan perwakilan isotop. Okey. Mari kita lihat satu contoh pengiraan. Perhatikan contoh ini. Hg202 yang ada 2 positif. Nah, ada charge kan sekarang? Okey. Kalau dalam soalan madam kata, cari number of neutron. Nah, kamu hanya diberi isotopic notation saja. Kamu diminta mencari number of neutron. Bagaimana kita boleh buat? Alright, sebelum itu, perhatikan notation ini. Apakah yang kamu boleh dapat daripada notation ini? Satu, kamu tahu ini adalah dia punya nucleon number. Ini adalah dia punya proton number. Dan ini adalah dia punya charge. Okey, baik. Apakah maklumat yang boleh diperolehi daripada sini? Mula-mula, bila kamu diminta mencari neutron, kamu kena tahu dahulu neutron itu di mana letaknya. Kamu kena tahu bahawa A ataupun nombor nukleon adalah bersamaan dengan bilangan proton dan neutron. Jadi, A itu sama dengan proton campur neutron. Dan kamu juga tahu proton nombor atom ataupun Z ataupun atomic number menunjukkan number of proton ataupun P, number of proton. Maka masukkanlah number of proton. Okey, masukkan A 202, masukkan P 80. Bolehlah kita cari N. Mudah saja ni kan. Nah, sudah dapat number of neutron. Senang kan? Okey, bagaimana pula jika madam minta kamu cari number of electron? Baik. Jangan kamu lupa bahawa number of electron berkait rapat dengan number of proton dan dia punya charge. So, kamu lihat sini. Hg ni sekarang ada charge 2 positif. 2 positif bermaksud dia ada 2 proton lebih daripada elektron. Itu yang pertama. Yang kedua, kamu mesti tahu bilangan proton itu tetap tidak berubah. Jadi kalau kamu diminta mencari bilangan elektron, kamu lihat dulu dia punya charge. Kalau charge-nya 2 positif, ini bermaksud Hg ini berlebih charge positif. Kalau berlebih charge positif, maksudnya charge positif proton dia, madam tukar warna. Charge positif proton dia, P, adalah bersamaan dengan 80. Proton dia sama dengan 80. Charge dia 2 positif, bermaksud elektron dia telah berkurang 2. Barulah positif boleh lebih 2 sebab positif ini tetap. Jadi jika proton dia 80, maka elektron dia adalah akan bersamaan dengan 80 tolaklah 2. Kenapa tolak 2? Sebab kalau tak tolak 2, nanti macam mana mau dapat proton tu lebih? Bila kamu tolak 2, kamu akan dapat 78 elektron. So, number of electron adalah 78. Kerana proton dia 80. Okay. Bila elektron 78, bermaksud proton dia berlebih 2. Bila proton dia 80. Gitu. Jadi, secara dasarnya, kamu lihat sekiranya di sini charge positif, di sini kamu tolak. Proton tolak dengan charge dia. Kalau dia charge positif. Kalau dia charge negatif, kamu tambah. Nah, okey. Baik, madam bagi contoh lagi satulah untuk yang bercharge negatif. Bercharge negatif, siapa ya? Cl. Katalah madam bagi kamu Cl. Klorin di sini 17. Di sini 17, dia punya, ini adalah 35. Ini adalah klorin 35. Jadi kalau madam letak di sini negatif 1.
Let's say Madam letak negatif 1. Dan Madam minta kamu cari number of electron. Jadi, kalau kamu mau cari number of electron, kamu tahu dahulu proton dia sama dengan 17. Mana kamu tahu? Ini number of proton kan? So, proton dia sama dengan 17. Maka, oleh kerana charge dia negatif 1 sini, maka elektron dia kamu tambah dengan 1. 17 plus 1. Maka kamu akan dapat 18 elektron. Jadi macam itu cara menyelesaikan masalah ini. Okey. Baik, Madam ada sediakan 4 latihan untuk kamu. Make sure kamu buat latihan ini dulu. Please do all this exercise. There are 4 of them. Jom try 1. Jom try 2. 3 and 4. Untuk selesaikan jom try 3 ni, kamu kena gunakan periodic table. I allow you to use the periodic table of element untuk write the appropriate symbol. Maksudnya, apa yang Madam mahu kamu buat di sini adalah write the notation untuk isotop-isotop ini. Dan jangan lupa, Madam bagi kamu proton number dia 11 kan? So, kamu cari dah dalam sini 11 tu di mana? Di sini. Kerana dalam periodic table ini, dia tunjukkan proton number di bawah sini. So, by looking at the proton number, kamu boleh tahu dia punya symbol of the atom tu siapa. Contoh yang kedua, B. Proton number 28. Mana 28? Cari 28. Ini. Jadi, kamu tahulah 28 B ni adalah Ni ataupun nickel. Itu maksud Madam. Kenapa mau guna periodic table? So that you can know the symbol of the atom. And also try the exercise number 4. Determine the subatomic particles. Apa maksudnya? Cari subatomic particles, iaitu cari dia punya proton ada berapa, cari dia punya neutron ada berapa, cari dia punya elektron ada berapa. Subatomic particles ada 3 kan? Proton, neutron, elektron. Tapi ini mudahlah. Madam tidak ada bagi kamu ion. I only give you the neutral atom. Alright, so please do all this exercise and I see you next time.